El sillón, el sí. El sí. Eso. Montana que ni pili. El LC. Y ellos viven. Dale duro, basurón. Tak ada best. Dah pilih. Boleh. Dah umat siar benda bola. Cantik. Hei, jangan tak hei. Eh, hey, run. Go. Boleh. Yes. Si bodoh ini nak apa? Kilo. Nanti. Jungle tu, dia takkan keluar lagi kot. Sekali dia buat tak buat defuser tu. Boleh tu? Boleh deh. Go. Alamak. Cantik. Ha, aku semua. Dua. Cantik. Tak. Dia tak apa. Dah lah selur sial ni. Dia ni main W dia untuk timat dia. Ambil ikut kiki aku ada pipe ni. Nice. Cantik. Boleh. Allah. Dah. Belah. Lagi. Dia datang. Wuih, what the fuck. Dah. Jangan dekat. Tak ada tiga orang. Kejap. Oh, tak ada nyawa. Tapi Mipo ada. Jaga sikit. Oh, ada dah. Ada dekat tepi tu. Jangan dah, gek. Awas sangat korang di table tu. Oh, cantik. Boleh. Aku ada pipe. Boleh, aku ada pipe. Go. Cantik. Oh, datang. Dia main tak letak. Push tengah.
tengah. Tak pemain boleh bawa. Kau push bawa. Cuba. Go go go. Wih wih wih, ini pukul panda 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 panda. La ilaha illallah. Tak apa, aku dapat, aku dapat, aku dapat. Baik, dia dia. Pusha, pusha, pusha. Pusha ni duduk ke? Pusha. Tak, tak. Tadi aku cek dah mati. Eh, tak hidup. Belah tu. Wey. Pusha. Taya, taya ni. Kau mana boleh ni, Nijen? Attack je lah, Zik. Tuh, apa dah nak benda tu tadi ke? Eh, aku jembat tu. Go, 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 go. Wait, cantik. Dia mati, dia mati. Mati yo, mati yo, mati yo. Cantik. Roshan, ni Roshan, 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 Roshan. Kau ambil tu Roshan. Kau ambil Roshan, biar aku kill. Mak ni Shan ni. Dia beli lah Roshan. Mati lah. Kau bagi di Adi ni. Aku tengok banyak gila Sandon ni. Lah. Kau ada krono kan? Krono. Ya. Alah. Beli, beli, beli. Aku jadi mangsa. Ni ni ni. Oh. Allah, dia ada tu. Dia hack kan. Hero? W? Ini? Eh, jauh kau, eh, boleh kill dulu, bang. Oi! Aku menerak kau mati je. Hero, kau kenal pin AAU. Ini dah main base ni, sebab aku tu. Wuih. Wuih, cantik. Betul aku tak? Aduh. Aduh, ni kan ada game ni pun saya. Cantik, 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 cantik. Tu cantik. Go, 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 cantik. Kejar ni, kejar ni. Push, push. Tak kena sial lah, alhamdulillah. Oh, BAA tu duduk base tu. Dan ni lah kita push. Cantik. Ha? Awal ni kau buka BKB. Boleh, dia boleh. Aduh, dia di jam tu sial. Ooh, thank you. Blah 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 blah. Ramai bebek, blah blah blah, ramai bebek. Blah blah blah. Bebek, bebek, blah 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 blah. Men. Bebek. Dia ni mati. Si boli men. Kalau dah mati boli. Ah. Allah aku stand dong. Stand, stand. Tos. Bagi dah play ni. Mati sel. Yes. Dah aku dulu kau. Kau nampak nak dah kau. Tolong aku. Kono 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 kono. Boleh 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 boleh. Boleh boleh go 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 go. Mimbo tak ada, mimbo tak ada. Mimbo lagi tu. Ni ni ni. Aku kena masuk dah. Aku dah buka, aku dah buka pipe, aku dah buka pipe. Oh, cantik. I am the king, Master King. What the hell? Ini. Wait, wait, wait. Wait, kejap eh. What the hell? Tak payah, Ron ni dah tak ada buyback lah. Ron boleh end, boleh end tu. Aku boleh pergi lagi jauh. Boleh pergi lagi jauh. Cantik. Ron dah tak ada buyback lah, jom. Habiskan, habiskan, habiskan. What did you learn?
我就是你想偷一次，我就是吓到我了。他就把他这个编号给你，把你扣到我这里去了。等你吧，哥，我等你的呀，我一直在等你啊。